Kejuk-kejuk orang bakalan. Si chat tim gai ya. Shong en shong en shong. Ya tim gai le rong stay. Jerong lontar ni jam Malaysia mah. Tom lu sini ya, sini. Tom pun lu buih mah. Suka apa dah? Suka apa? Merit. Tom pun dia terus nong apa? Merit, dah ini. Ini
Stay up still for pain. Leo, siapa sini orang belum? Leo, bayi nak terang. Leo, bayi nak terang mah bukan sekarang. Thank you.
bore ma khat mai saya nak bagi sebab daran buat lang
Sang dung hari ini macam ni Mawngap.
Atau bahan yang berisi nama. Tiwi berkaju. Tiwi belum sah jadi. Chalak te. Di lebih buat. Bedung le. Di perang. Cuba bisa tentang le. Anak ada bantu tu nak pak. Jumpan ya. Thank you.
ai jak thach nah yok siok ni jumpa senang ya selamat nani bila ke Jerman ni jong lah bila ke Jerman ni bila baru pring jom pun pring lagi lah kan
jarak.